bahawa perbelanjaan diluluskan dengan syarat dikurangkan sebanyak ringgit Malaysia 10 daripada maksud bekalan B27 Kementerian Kerja Raya Code 10000 emolumen iaitu dengan memotong gaji Menteri Kerja Raya sebanyak 10 ringgit <tuh> Tuan Pengurusi dan yang berhormat Menteri pada mulanya saya ingin menyatakan bahawa usul ini dibawa bukan atas sebab-sebab personaliti atau pribadi yang menjadi menteri kerja raya. Saya memahami bahawa sebahagian besar dari masalah yang menghantui menteri kerja raya hari ini adalah masalah yang diwarisinya dari semenjak sebelum beliau memegang kementerian berkenaan. Oleh itu, personaliti yang menjawat jawatan menteri kerja raya bukan isunya. Isunya adalah budaya kerja yang telah diasaskan dari dahulu lagi yang tidak kelihatan noktah padanya dan tidak nampak ianya akan dihentikan atau mampu dihentikan oleh pentadbiran sedia ada budaya kerja seperti memberi kontrak-kontrak yang beratus juta ringgit kepada syarikat OKU orang kuat UMNO secara rundingan terus jelas dipertahankan dan diteruskan, walaupun merugikan rakyat dan negara. Kesan dari budaya ini adalah kos yang tinggi dan kualiti kerja yang rendah. Sebagai salah satu contoh, kontrak pembinaan istana negara yang bernilai pada asalnya ringgit Malaysia 650 juta diberikan kepada syarikat Maya Maju Malaysia Sendiri Berhad yang merupakan syarikat domen yang tidak berdaftar dengan CIDB dan tidak juga mempunyai lesen PKK. Maknanya syarikat tersebut tidak berniaga, tidak bergiat sama sekali dan oleh itu tiada track record dan tiada kepakaran. Namun tetap ditawarkan kontrak tersebut dan lebih aneh lagi tawaran diberi pada Oktober 2007 sedangkan syarikat tersebut hanya berdaftar pada Ogos 2008 Mungkin oleh kerana ianya merupakan syarikat OKU Orang kuat UMNO Maka nilai kontrak dinaikkan Dari ringgit Malaysia 394.8 juta Seperti cadangan asal dari syarikat tersebut sendiri Kepada ringgit Malaysia 650 juta Selepas rundingan Biasanya dirunding supaya harga turun tetapi di sini ianya dirunding supaya harga naik. Tidak cukup dengan itu, nilai kontraknya terus bertambah. Begitu juga dengan kontrak pembinaan Institute Kanser Negara. Ianya satu kontrak yang pada asalnya disebut bernilai ringgit Malaysia 340 juta pada awal 2007. Tetapi pada Mac 2009 disebutkan pula bahawa nilai kontrak untuk pembinaannya telah men, men telah melonjak menjadi ringgit Malaysia 700 juta. Seperti biasa, kontrak ditawarkan secara rundingan terus dan ianya diserahkan kepada syarikat Kiara Teratai Sendirian Berhad. Syarikat ini mempunyai modal berbayar sebanyak ringgit Malaysia 1 juta dan kerugian yang tercatat sebanyak ringgit Malaysia 1.5 juta. Adakah mungkin sebuah syarikat yang telah berdasarkan maklumat dari suruhan jaya syarikat Malaysia menjadi insolvent atau tidak berduit sedemikian rupa mampu melaksanakan kerja sebegini sekali lagi syarikat yang dilantik tiada track record dan tiada kepakaran untuk melaksanakan kerja-kerja berkenaan berterusannya amalan kontrak rundingan terus bererti Menteri Kerja Raya telah gagal menjalankan tugasnya sebagai seorang menteri yang bertanggungjawab untuk menentukan wang rakyat digunakan dengan cermat mendapat nilai sebenar dan yang terbaik bagi setiap ringgit yang dibayar demi kepentingan rakyat Malaysia ini merupakan kegagalannya yang pertama kontrak rundingan terus ini juga menghasilkan kebuntuan apabila ianya tidak dilaksanakan dengan baik oleh kontraktor yang dilantik. Kontraktor dilantik atas dasar kenalan dan sokongan politik. Maka apabila kontraktor berkenaan gagal, tindakan dilengah-lengahkan sehingga akhirnya projek terbengkalai dan tempoh kontrak lari jauh dari apa yang dirancangkan. Sekiranya kontrak berkenaan melibatkan perkhidmatan tertentu untuk rakyat, maka akhirnya perkhidmatan berkenaan ditangguhkan dan rakyat sekali lagi menjadi mangsa. Kisah Hospital Syah Alam merupakan satu contoh yang jelas di mana perkhidmatan kesihatan yang merupakan keperluan warga Syah Alam dinafikan buat sekian lamanya. Kalau dalam bidang perundangan disebut justice delayed is justice denied dengan izin. Begitu juga dengan keperluan asasi seperti perkhidmatan kesi kesihatan di mana ungkapan rawatan yang dilewatkan adalah rawatan yang dinafikan boleh diguna pakai saya telah menceritakan bagaimana seorang warga Shah Alam Puan Nur Lidah telah terpaksa menanggung tindakan ataupun kesan yang lebih buruk oleh kerana tidak adanya satu hospital di Shah Alam dan terpaksa beliau pergi ke hospital di Kelang Projek pembinaan hospital Shah Alam jelas tergendala Dan sudah 6 bulan kerja-kerja di tapak telah terhenti Dan hingga ke hari ini masih tidak jelas bila ianya akan dimulakan kembali Dikatakan ianya akan ditender kembali Tetapi hingga hari ini saya difahamkan Tiada dokumen tender yang telah disiapkan Kerana kontrak ini merupakan kontrak design and build Yang diserahkan tanpa adanya dokumen tender dan BQ pada asalnya. Yang menyedihkan persoalan perjalanan projek pembinaan hospital ini telah disebutkan berkali-kali semenjak bulan Februari tahun ini. Namun walaupun dengan teguran dan peringatan yang berulang, pihak menteri tetap gagal menanganinya dengan baik demi menjamin projek tersebut disiapkan tepat pada waktunya dan mengikut nilai kontrak yang ditetapkan. Sekiranya projek ini dipantau dengan baik pihak kementerian boleh menjangka apa yang bakal berlaku dan boleh bertindak untuk menyelamatkannya sebelum ianya tergendala sebegini wakil jabatan kerja raya yang diletakkan di tapak sebagai clerk of works dan juga jurutera yang ditugaskan boleh menilai pihak mana yang bekerja dan pihak mana yang hanya memakan komisen mereka boleh mengenal pasti sebab-sebab kegagalan projek tersebut dan mengesyorkan tindakan yang perlu diambil untuk menyelamatkan projek berkenaan. Dalam keadaan-keadaan sebegini, pihak kementerian sepatutnya mengambil alih projek berkenaan dan melaksanakannya di bawah pemantauan Jabatan Kerja Raya. Jabatan Kerja Raya sudah pasti mempunyai jurutera-jurutera yang mahir dalam pengurusan projek dan bidang kejuruteraan. Subkontraktor yang perform, yang menjalankan kerjanya dengan baik boleh dikekalkan dan yang tidak digantikan pendekatan sebegini pasti lebih mampu menjamin pembinaan tersebut dapat diselesaikan tanpa kelewatan atau kelewatan yang minima dan perbelanjaan yang menepati nilai kontrak asal berbanding kaedah memanggil tender baru ini menjadi lebih relevan apabila diberitahu bahawa subkontrak utama bagi pembinaan hospital Shah Alam iaitu GM Health telah menawarkan diskaun sebanyak RM3 juta dan tempoh masa 8 bulan untuk menyerahkan projek berkenaan. Malangnya, pihak kementerian memutuskan untuk memanggil tender baru tanpa mengindahkan hakikat bahawa cara sebegini akan menyebabkan projek semakin tergendala dan kos semakin meningkat. Sedangkan tujuan memanggil tender terbuka adalah untuk mendapatkan kos terendah dan tempoh masa yang terbaik. Yang penting adalah matlamat di sebalik proses dan bukan proses itu semata-mata. Ketidakmampuan menteri memahami matlamat sebenar di sebalik sesuatu proses sehingga sanggup mengutamakan proses dan mengorbankan matlamat adalah kegagalannya yang kedua. Berdasarkan penjelasan-penjelasan sebelum ini, masalah projek tergendala atau terbengkalai bukan satu perkara yang baru di Shah Alam sendiri ada satu lagi projek sakit iaitu projek pembinaan special material store bagi pihak polis di Raja Malaysia ianya terbengkalai semenjak tahun 2008 kontraktor dilantik seterusnya ditamatkan dan hingga hari ini tidak kedengaran apa yang ingin dilakukan dengan projek yang bernilai ringgit Malaysia 140 juta lebih ini parahnya masalah projek terbengkalai sehingga disebut bahawa kerajaan telah membentuk jawatan kuasa projek sakit ini adalah bukti betapa parah keadaannya hasil dari penganugerahan projek kepada yang tidak layak dan yang tidak mampu sepatutnya dengan pengalaman yang sebegini banyak kaedah menyelamat projek secara pantas dan berkesan sudah boleh dikenal pasti keadaan kaedah memanggil tender terbuka sebelum tawaran dibuat boleh mengurangkan berlakunya projek yang gagal namun kaedah menyelamat projek setelah ianya ditawarkan dan dilaksana tetapi terbengkalai perlu juga dikenal pasti oleh pihak menteri tak boleh disamakan dalam soal ini amat jelas bahawa menteri telah gagal untuk mengenal pasti kaedah menyelamatkan projek secara berkesan yang akan memini, meminimakan kelewatan dan perbelanjaan tambahan. Dalam soal mutu kerja pula amat jelas dengan berlakunya stadium yang runtuh, jambatan yang runtuh dan sebagainya. Ianya merupakan satu persoalan yang tidak dapat ditangani dengan baik oleh pihak menteri. Saya percaya ahli dewan rakyat tidak perlu diyakinkan akan kebenaran dakwaan ini kebocoran di parlimen setelah berbelanja berjuta-juta adalah bukti yang tidak dapat disanggah oleh mana-mana pihak rendahnya kualiti dan mutu kerja merupakan kegagalan ketiga pihak menteri kerja raya atas tiga kegagalan ini saya mengusulkan supaya gaji menteri kerja raya dipotong semanjak sebanyak sepuluh ringgit. Dengan itu saya mohon mencadang. Sekian, terima kasih.